Sama-sama pada hari ini kita datang ke rumah Allah untuk kita laksanakan solat maghrib berjemaah. Kemudian diberi kesempatan kepada kita semua untuk meluangkan masa untuk kita mendengar ceramah sempena Isra' Mi'raj yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Ustaz Badrul Fattah, salah seorang tenaga pengajar Madrasah Irsyad Al-Islamiyah Az-Zuhri, Madrasah Irsyad Az-Zuhri. Jadi majlis tanpa memuasa, majlis seterusnya menjemput Ustaz Badrul Fattah untuk menyampaikan ceramah beliau. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para jamaah sekalian, alhamdulillah kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini yang merupakan malam 27 Rajab, yang menurut sebagian riwayat adalah malam perjalanan Isra' Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurahkan ke hadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasul yang sangat kita banggakan, Rasul yang tidak habis-habis untuk kita pelajari, ikuti, Rasul yang membawa ajaran yang kekal sampai hari ini, Rasul yang menjadi tauladan untuk kita semua. Mudah-mudahan kita semuanya dijadikan sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia, dan kita insyaallah mudah-mudahan berjumpa dengan baginda di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Pengurusi, para asatidzah, para imam, para jamaah sekalian yang saya hormati, bila kita bincang perjalanan Isra' Mi'raj ini, perjalanan yang sangat agung, susah untuk kita sampaikan kerana begitu besarnya Isra' Mi'raj itu. Perjalanan yang begitu singkat, satu malam, tapi melalui perjalanan yang sangat bermakna. Perjalanan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jauh Masjidil Aqsa itu tuan-tuan, sampai namanya Masjidil Aqsa, masjid yang jauh sekali. Dan sebelum ke Masjidil Aqsa ini, bukan terus Masjidil Aqsa, tapi masih singgah di Madinah. Singgah di Madinah, transit lagi di mana? Singgah daripada Makkah Masjidil Haram, singgah di Madinah. Masih singgah lagi di tempat persembunyian Nabi Musa alaihissalam ketika dikejar oleh Fir'aun. Singgah lagi di Turi Sina, tempat Nabi Musa alaihissalam menerima wahyu. Singgah lagi di Bethlehem, tempat Nabi Isa lahir. Baru sampai ke Masjidil Aqsa. Kalau kita sekarang daripada sini pergi ke Mekah, berapa hari agaknya? Boleh sampai semalam, baik lagi tak sampai. Dan dalam perjalanan bukan hanya pergi, bila sampai ke Madinah itu, setiap tempat itu Rasulullah salat 2 rakaat.
yang kita tahulah solat 2 rakaat. Yang lain-lain selain solat masih ada lagi kan? Bayangkan solat di sini terus, dan sampai di Masjidil Aqsa, naik lagi ke atas langit pertama, kedua, ketiga, perjalanan dunia dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus naik ke atas langit lagi, jauh. Langit pertama kita tak tahu sebelah mana langit pertama tu. Langit kedua, ketiga sampai ke Sidratul Muntaha, tempat-tempat yang Jibril alaihissalam pun tak pernah pergi. Kan sampai di langit, ada langit pertama berjumpa dengan siapa? Nabi Adam, dan terus sampai Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ketujuh naik ke atas lagi, ternyata sampai Sidratul Muntaha tu ada lagi penjaga-penjaga langit, malaikat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibril, siapa ini? Saya pun tak pernah lihat. Malaikat juga, tapi malaikat Jibril tak pernah tahu siapa malaikat itu, jauhnya ya. Dan aku pun tak pernah sampai ke tempat ini, kata malaikat Jibril. Maknanya di langit yang atas-atas sekali, sampai ke tahap malaikat Jibril pun tak boleh naik. Kalau naik terbakar. Betapa jauhnya perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari perjalanan dunia yang begitu jauh, naik ke atas langit berapa tingkat, naik ke atas lagi ke Sidratul Muntaha. Dunia sampai ke atas langit, panjang. Bukan hanya itu, linuriyahu min ayatina, bukan hanya dunia, sampai akhirat pun, sebab Allah perlihatkan kejadian-kejadian di hari akhirat. Perjalanan yang begitu luas dan begitu bermakna, tuan-tuan. Kalau kita sekarang pergi ke Mekah, patah balik kurang-kurang, kalau kita umrah berapa hari? 2 hari boleh. Apatah lagi dari zaman dahulu, zaman yang dulu zaman unta, tak ada kendaraan, tapi Rasulullah boleh pergi malam tu, pergi ke atas ke Masjidil Aqsa, naik ke langit, turun lagi, tak sampai pagi dah sampai. Begitu perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap perkara ini, tuan-tuan, kalau kita mau kaji satu persatu, lihat kiri kanan, dari kiri, atas, bawah, ini semuanya perlu hikmah. Kita perlu masa yang berhari-hari untuk sampaikan perkara ini. Besar sangat. Dari sudut kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita syukurkan kita sebagai umat Rasulullah, umat Rasul yang paling mulia, umat Rasul yang paling sempurna. Bermakna kita boleh jadi umat yang paling mulia dan paling sempurna. Syukur. Rasulullah sebagai seorang Rasul yang dapat satu perjalanan khas, sampai di Masjidil Aqsa, Rasulullah jadi imam bersama nabi-nabi, para anbiya. Tuan-tuan, kalau imam maknanya adalah orang yang paling mulia. Rasul-rasul sebelumnya jadi makmum. Bila Rasul naik ke langit yang pertama, ketuk pintu oleh Jibril. Kata di situ ada Nabi Adam. Siapa dalam? Di luar. Jibril. Awak dengan siapa? Dengan Muhammad. Dah diutus. Maknanya Nabi Adam dah tahu yang Rasulullah itu akan diutus. Setiap Rasul yang ada di langit pertama, kedua, ketiga, empat, tanya. Bila tanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dah diutus. Bermakna nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah dikenali oleh nabi-nabi sebelumnya.
sampai malaikat bila tanya Muhammad dah diutus, terkenal sampai ke tahap sana kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak boleh bayangkan betapa mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu kalau kita sekarang ini tak kenal siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melampau dah. Kan? Nabi Adam tahu semua. Jadi sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini risalah yang dah daripada zaman Nabi Adam alaihissalam sampai hari kiamat maknanya. Sebab Nabi Adam dah tahu siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itu umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita beriman kepada semua, Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, semua. Bila orang masuk dalam ajaran Islam, belajar ajaran Islam, risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maknanya kita belajar daripada awal dunia dulu sampai hari kiamat. Maka itu kalau kita baca Al-Quran, ada sejarah bagaimana Nabi Adam alaihissalam diciptakan, sejarah Nabi Adam ada di syurga, sejarah anak Nabi Adam Qabil dan Habil, semua jadi zaman sejarah Nabi Adam alaihissalam sampai nanti hari kiamat. Kita syukur kita itu adalah agama umat yang mempunyai sejarah yang begitu luas daripada zaman dahulu sampai hari kiamat ada dalam Al-Quran, dan sejarah itu masih ada lagi pada kita, Al-Quran. Maka itu tuan-tuan, kalau umat Islam tak tahu sejarah dunia, itu kita melampau lah. Ada dalam Al-Quran, belum lagi dalam hadis. Al-Quran itu Allah jaga sampai sekarang depan mata kita sendiri. Cuti semalam, yang cuti panjang itu hari Minggu lepas, saya pergi KL pameran buku. Masya Allah, buku banyak-banyak. Quran tu tuan-tuan, yang kecil, yang besar, yang kalau merah, kalau hijau, kalau biru, macam-macam. Masya Allah, Quran itu macam-macam. Cuma saya terfikir, orang baca tak Quran tu? Yang kecil, yang besar, macam gini ada semuanya, macam beg cantik. Tapi masalahnya, jangan-jangan nanti dalamnya itu kita tak kaji, kita lebih perhatikan kecantikan luaran daripada dalaman. Tapi alhamdulillah kita bangga jugalah. Maknanya umat Islam begitu berbangga dengan kitab Al-Quran. Dalam sejarah itu ada semuanya. Perjalanan Isra Mi'raj maknanya sesuai dengan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Risalah Rasulullah yang mana kita belajar dari Nabi Adam sampai hari kiamat. Maka itu kalau orang mau belajar sejarah, belajar kepada kita, ada semua dalam kitab-kitab Al-Quranul Karim. Sejarah bagaimana umat-umat dahulu ada semuanya. Sejarah orang yang jahat ada juga, ada Fir'aun dan sebagainya. Sejarah orang-orang yang soleh ada juga. Kita tinggal pilih mau berlakon jadi orang yang baik ke orang yang tak baik, ada dalam sejarahnya. Dan alhamdulillah ulama-ulama kita dah tuliskan, syarahkan banyak. Kalau masjid ini pun mau jadikan perpustakaan kitab-kitab ulama kita mungkin tak cukup, hadirin. Perjalanan Isra Mi'raj, perjalanan yang begitu agung. Jadi dari perjalanan dunia sampai ke langit, sampai tembus ke akhirat, hanya dalam satu malam. Kalau kita pergi KL pun satu hari tak cukup, tuan-tuan. Pergilah malam ini pergi KL, tengok pameran, patah balik mungkin tak sampai. Kalaupun sampai pun patah balik. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi satu malam itu, yang beliau bawa itu macam-macam, sampai tembus ke dalam masalah-masalah akhirat. Kalau ada sekarang tawaran, saya pernah pergi melancong Isra Mi'raj daripada Singapura pergi ke mana? Pergi ke Palestin, terus ke langit, bayar 5,000 tak cukup lah, 100,000 pun orang bayar. Nilai tak boleh dibaca kan?
Maka itu sampai orang-orang Mekah ini heran, tak mungkin, mustahil. Zaman dahulu tuan-tuan kan, manusia ini kadang-kadang berfikir dengan pengalaman sendiri. Mustahil orang pergi ke Masjidil Aqsa itu, ke Palestin, Syam, dahulu di masih kawasan Syam, sekurang-kurangnya dalam 1 bulan. Orang Mekah tahulah, sebab orang Mekah biasa meniaga. Musim sejuk pergi ke Syam, musim sejuk pergi ke Syam, musim sejuk pergi ke Yaman, ke selatan, musim panas pergi ke Syam. Benda yang orang Mekah dah biasa lalui. Tahu kalau pergi ke masjid ke Syam kurang-kurang 1 bulan. Maka itu orang kafir ketika mendengar Rasulullah katakan, oh semalam pergi ke Masjidil Aqsa dan sebagainya, oh mesti bohong. Tapi bila sampai kepada Abu Bakar, apa kata Abu Bakar? Kalau itu orang Muhammad yang cakap, pasti betul. Orang kafir menjadikan peluang. Buktinya Muhammad dah masa menjadi-jadi. Awal-awal kata dapat wahyu, sekarang dia kata pergi dengan jasad sekali, pergi ke Masjidil Aqsa, naik ke langit lagi, turun, masih malam lagi. Kata Abu Bakar, tak. Kalau Muhammad yang cakap, mesti betul. Datang Abu Bakar kepada Rasulullah, ya Rasulullah, betul ke Rasulullah mengatakan yang semalam pergi Masjidil Aqsa, ke langit turun lagi? Betul. Boleh tunjuk? Rasulullah belum pernah ke Masjidil Aqsa, belum pernah. Tapi Abu Bakar dah pernah. Ramai orang Mekah dah tahu. Cuba tunjukkan bagaimana Masjidil Aqsa. Rasulullah sebut 1, 2, 3, 4, sama betul sebiji. Kata Abu Bakar, sadaqta, betul, betul, betul. Ini ujian kan? Betul, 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 betul. Tak ada satu pun persoalan atau soalan yang tak dijawab oleh Rasulullah SAW secara tepat. Ini hikmah. Kenapa Rasulullah, mungkin Allah perjalankan ke Masjidil Aqsa, selain Masjidil Aqsa itu merupakan kiblat yang pertama umat Islam, karena Masjidil Aqsa adalah tempat suci yang orang kafir Quraisy hampir atau ramai yang tahu Masjidil Aqsa. Jadi boleh tanya, betul kita tak betul? Kalau kita mau, oh saya semalam pergi Thailand, pergi Bangkok, okey. Kalau di Bangkok ada apa? 1, 2, 3, oh betul, maknanya betul lah. Setiap orang Mekah tahu Rasulullah belum pernah pergi ke Masjidil Aqsa, walaupun pernah pergi ke Syam. Tahu dalam sejarah. Tapi tak ada orang tanya pasal langit. Awak di atas langit pertama jumpa apa? Macam mana? Cuba ceritakan langit. Tak ada orang tanya. Kenapa? Kenapa? Orang yang menguji kena tahu. Kalau yang menguji tak tahu, macam mana mau betul ke salah kan? Jadi kerana soalan 1, 2, 3, 4, 5, 6 semuanya betul, maknanya yang atas pun betul lah. Nak kata tak betul macam mana? Tapi boleh bayangkan tuan-tuan, macam mana Muhammad pergi? Terbang ke? Bukannya ada kepak. Zaman dahulu tak ada kapal terbang. Tapi betul. Kita sekarang senang, dah ada gambaran sedikit kan? Kalau orang dulu daripada Mekah ke Masjidil Aqsa 1 bulan, mungkin sekarang 1 jam ke 2 jam boleh sampai, dah boleh gambaran. Manusia ini ternyata tuan-tuan, walaupun kita tak ada kepak, kita boleh terbang macam burung, lebih laju daripada burung. Ini kalau dalam kajian sains dan sebagainya, ini penunjuk arah. Dalam Islam ini, dalam dunia Islam ini dah jauh lebih ke hadapan, maju sangat. Dalam rahasia alam ini besar sangat yang manusia belum ketahui. Kita tak ada kepak tapi kita boleh terbang macam burung, dengan syarat kita ada ilmu. Maka itu dalam surah Ar-Rahman, ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu. Wahai jin manusia, kalau kau boleh pergi adalah, kalau kau ini istata'tum an tanfudhu, kalau kamu boleh menembus angkasa lepas, pergilah. Allah suruh. Tapi kamu tidak akan boleh pergi ke sana kecuali dengan sultan, dengan ilmu pengetahuan.
Quran dah cakap ketika itu belum ada pesawat lagi. Sejarah Islam dah begitu canggih ke hadapan. Mungkin kalau nenek datuk kita dulu, kalau dia cakap, oh semalam, oh tadi saya baru cakap dengan aku di KL, katanya sihat, percaya tak? Oh sekarang dah sampai di Melaka katanya. Macam mana? Oh tadi telefon. Macam mana telefon? Dah betul. Kita sekarang senang, dah agak faham sedikit. Kalau orang jauh itu kan, kadang-kadang kita orang jauh kita tak nampak, bila dekat agak nampak sedikit, nampak dekat kita baru nampak. Ilmu pengetahuan ni macam gitulah, nampak sedikit. Dan sekarang ini kita dah boleh gambarkan sedikit bagaimana perjalanan daripada Masjidil Aqsa ke Haram ke Masjidil Aqsa dalam satu malam, boleh, tak mustahil. Sekarang kita faham, kita syukur tuan-tuan. Kalau orang dulu tak boleh faham. Macam mana nak faham? Bayangkan. Disitulah betapa agungnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ketika begitu yakin dengan Rasulullah, dan beliau tanya satu perasaan betul. Islam dah ke hadapan sebegitu jauh. Para hadirin yang dirahmati Allah, ini sebagian ya. Cuma saya nak fokus sedikit aja dalam malam ini. Sebab kita hanya sampai Isyak. Apa yang terpenting dalam Isra Mi'raj ini, tuan-tuan ya? Apa yang terpenting dalam Isra Mi'raj ini agaknya? Kenapa sampai Rasulullah israkan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Haram, malam itu juga sampai turun lagi? Apa agaknya? Apa paling penting dalam Isra Mi'raj? Mungkin tuan tahu. Apa paling penting dalam Isra Mi'raj? Isra Mi'raj kaitannya dengan solat, tuan-tuan. Maka itu bila Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa adalah tempat kiblat pertama umat Islam sebelum menghadap ke Masjidil Haram. Dan Masjidil Haram adalah kiblat yang kedua yang sekarang kita menghadap. Dua-dua masjid ini menjadi masjid kerana Allah dah tentukan. Tapi kalau masjid lain, Darul Makmur misalnya, siapa yang pilih? Kita pilihlah. Tapi Masjidil Haram Allah tentukan, ini masjid, ini masjid. Maka itu masjid itu menjadi kiblat sendiri. Kalau kita di sini menghadap ke Masjidil Haram, Masjidil Aqsa Haram. Kenapa? Sebab masjid ini dibina setelah kiblat pindah ke Masjidil Aqsa. Maka itu kalau kita pergi ke Madinah, sana ada masjid kiblatain. Karena masjidnya pertama menghadap ke Baitul Maqdis, yang kedua menghadap ke Masjidil Haram, tempat kiblat. Dan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari awal lagi adalah sejarah salat. Jangan kita katakan salat itu baru diperintahkan waktu di Isra Mi'raj. Tak, tuan-tuan. Salat itu dah diperintahkan awal-awal lagi. Yang Allah perintahkan di Isra Mi'raj itu adalah salat 5 waktu. Maka itu ketika Rasulullah dari Masjidil Haram ke Madinah, di Madinah beliau salat 2 rakaat. Pergi ke Turisina salat 2 rakaat. Maknanya salat itu dah disyariatkan dari awal-awal lagi. Islam itu kaitannya dengan salat, karena salat itu maknanya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini penting sekali, tuan-tuan, penting sekali. Wa ta'ala, apapun dalam keadaan sakit ke, sehat ke, sibuk ke, senang ke, jangan lupakan salat.
orang lelaki tak ada alasan untuk tidak melaksanakan solat. Tuan-tuan, anak-anak kita pun sibuk macam mana pun, sekolah macam mana pun, kewajipan kita adalah pastikan dia itu laksanakan solat. Kewajipan tuan-tuan dilatih paling lambat umur 7 tahun, perintahkan solat. Ini kita sedih sekarang, ramai sangat generasi muda kita tinggalkan solat. Dah balik, dah umur 15 tahun, dah menengah tak solat depan mak bapak dia. Siapa salah? Mak bapak lah. Daripada umur 7 tahun kena latih solat, walaupun sekolah macam mana pun latih solat. Kewajipan macam mana pun, penat ke tak penat ke, sibuk tak sibuk, subuh kena kejutkan bangun solat daripada awal lagi. Maka itu kalau orang-orang dulu kan, bila nak datang sekolah tanya, bukan dah makan tak? Apa ditanya? Dah solat belum? Kalau belum, solat. Penting sekali. Solat ini bukan main-main tuan-tuan. Ini kewajipan yang orang mesti adalah kewajipan umat bapa untuk latih daripada awal lagi. Ajar anaknya solat dari umur 7 tahun lagi. Jangan sampai nanti bila remaja suruh solat dah tak mau lagi. Bapak dulu tak suruh solat, sekarang pasal suruh solat. Kewajipan tuan-tuan, ingat, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga anak itu berada di bawah tapak kaki ibu. Kaum ibu, kaum bapak juga, jangan sampai anak itu nanti lalai solat kerana ibunya tak ajar solat. Sebab ibu itu yang berhubungan langsung dengan anak selalunya. Bapak kena ajar ibu, ibu kena dekat dengan anak. Maksudnya pun keseluruhan adalah tanggungjawab bapak. Dari mana? Kecil lagi. Kita kadang-kadang syurga itu dapat tapak ibu. Kalau kau tak hormat ibu, maknanya kau masuk neraka nanti. Kewajipan anak yang dilihat. Tapi sebaliknya juga tuan-tuan, kewajipan mak bapak itu adalah memastikan anak dia itu adalah solat. Pastikan anak itu boleh menuju syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajar daripada umur 7 tahun lagi. Balik sekolah tanya, dah solat belum? Belum. Solat dulu. Ini ajaran kita dulu, sekarang dah mula longgar ni. Antara 5 rukun Islam ni, yang paling ditinggal apa? Solat. Haji, Masya Allah, orang berebut nak pergi haji, tak dapat kuota. Solat, orang tak perlu kuota, kita pergi haji boleh solat, siang malam kita boleh solat, tak ada yang menghalang. Tapi kita tak solat. Kewajipan tuan-tuan, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Kalau sampai anak itu tak solat kerana tak diajar, anak boleh di akhirat, ya Allah, aku punya mak bapak aku dulu tak ajar. Dan paling penting adalah ketika usia 6, 7, 8, 9 tahun. Ini kewajipan. Ini anak masih mudah lagi untuk dibina solat, mudah untuk diluruskan, bangun solat. Tapi kalau 7 tahun longgar, 8 tahun longgar, 9 tahun longgar, 10 tahun longgar, dah 20 tahun suruh solat, boleh solat tak? Tak boleh tuan-tuan, dah terlambat. Ini sejarah Isra Mi'raj dan kekuatan hidup tuan-tuan ketika kita solat. Maka itu Isra Mi'raj itu semuanya sejarah salat penting sekali. Kata ulama, salat itu kan amalan yang komplit. Ada berdiri, ada ruku, ada sujud.
Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke Sidratul Muntaha, nampak malaikat tu yang di Baitul Ma'mur, ada yang bertasbih berdiri terus. Malaikat tak pernah bermaksiat. Ada yang bertasbih ruku terus. Ada yang bertasbih sujud terus. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajar salat dengan berdiri, ruku dan sujud komplit. Kita belajar adalah amalan-amalan para malaikat, solat itu. Dan ini kekuatan tuan-tuan ya. Sebab kalau kita lihat dari si konteksnya, Isra Mi'raj itu terjadi pada akhir-akhir ketika Rasulullah paling susah. Pertama, Abu Talib wafat. Abu Talib itu pakcik Rasul yang boleh menghalang orang-orang kafir Quraisy. Berapa bulan Sayyidah Khadijah wafat. Kekuatan dalam yang berikan suatu semangat pada Rasulullah wafat. Sampaikan Rasulullah susah hidup di Mekah, orang Mekah tak segan lagi menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dakwah tak ada lagi peluang untuk berdakwah. Orang kafir Quraisy semakin kurang ajar di Mekah, sampai Rasulullah hijrah ke Taif. Di Taif Rasulullah pun ditolak juga. Isra Mi'raj, Allah Subhanahu wa taala ajar dengan kekuatan salat. Kekuatan yang paling berat. Sebab apa yang Rasulullah hadapi dengan kafir Quraisy kecil, tuan-tuan. Masih ada lagi masalah yang dihadapi, akan lagi menghadapi hijrah ke Madinah, yang mana sebelum hijrah Rasulullah akan dibunuh oleh orang-orang kafir Quraisy. Lepas daripada itu, dalam perjalanan dihalang lagi oleh, sebab orang kafir Quraisy kasih katakan, siapa yang boleh tangkap Muhammad hidup atau mati akan kasih hadiah berapa ratus unta. Kejar Rasulullah, tak lepas ke Madinah. Di Madinah masih lagi perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dan perang banyak, yang mana kekuatan Islam sangat kecil, tuan-tuan. Dalam perang Badar 300 lawan 1000, 1 lawan 3 boleh menang, tak logik. Dalam perang Uhud 1000 lawan 3000. Dalam perang Khandaq umat Islam hanya 3000 lawan 10.000. Bukan perjalanan mudah. Di mana kekuatannya? Allah Subhanahu wa taala. Nak dekat dengan Allah, caranya salat. Bila Allah kehendaki semuanya menjadi kecil. Kita lihat sejarah Siti Hajar, sejarah Mekah, ketika ditinggal oleh suaminya Nabi Ibrahim. Siti Hajar hanya berdua, beliau sendiri berhadapan menjaga anaknya namanya Ismail di Mekah sendirian. Ketika itu Mekah belum ada air Zam-Zam. Beliau hanya bersama anaknya Ismail. Bekalan air sekejap dah habis. Taulah Mekah panas. Siti Hajar jalan sana sini, memanglah kita harus usahakan, tapi pada akhirnya Allah yang memberikan. Kadang-kadang Allah berikan kita rezeki di atas kita usaha, tapi kadang-kadang Allah berikan rezeki tanpa usaha yang kita cari. Siti Hajar kejar dari Safa ke Marwah, Safa Marwah, karena tempat yang paling tinggi yang mungkin boleh nampak air. Ternyata Allah berikan air Zam-Zam di bawah, di tempat Nabi Ismail. Allah kasih Zam-Zam itu bukan dengan usaha Siti Hajar, tapi pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dari mana begitu? Siti Hajar orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan. Maka itu kan sebelum Nabi Ibrahim pergi, Siti Hajar ditanya kepada Nabi Ibrahim, "Bang, abang pergi ini atas perintah Allah?" "Iya." "Okey, pergilah bang. InsyaAllah Allah tidak akan biarkan kami." Keyakinan Siti Hajar.
Dan betul tuan-tuan, ketika tidak ada orang yang menolong, usaha semua dah habis, Allah tunjukkan, nih hadiah daripada aku. Sampai sekarang air Zam-Zam masih sejarah untuk kita, bahwasanya kuasa Allah melebihi segala-galanya. Bagaimana kita dapat? Dengan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak dekat dengan Allah, paling penting adalah solat. Dalam solat yang paling dekat dengan Allah ketika kita dalam sujud. Ini yang kita kadang-kadang lupakan tuan-tuan. Anak Masya Allah dalam sekolah diajar tuition sana tuition sini, bayar mahal-mahal, tapi solat tak diajar, hilang. Kita putuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, saya nyatakan, dalam dunia ini tidak ada yang lebih penting daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bekalan yang paling penting kalau kita mau meninggal, bekalan paling penting sekali, pastikan anak itu jangan jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tuan-tuan sediakan duit yang sebanyak-banyaknya, belilah insurans sebanyak-banyaknya, tapi jauh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, duit itu akan habis tuan-tuan. Maka itu Nabi Yakub sebelum beliau wafat panggil anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di, apa yang kamu sembah kalau aku meninggal nanti? Apa yang kamu sembah? Nabi Yakub masih ragu-ragu. Orang mau meninggal mestilah ingin anaknya semuanya selamat, senang. Tapi Nabi Yakub tak ada gemar, tak kulun, apa kamu makan nanti kalau aku meninggal? Bukan itu. Sebab makanan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia boleh usaha, boleh kerja, tapi penting sekali yang selalu terputus adalah jangan sampai terputus dengan Allah Subhanahu. Maka itu kan, ma ta'buduna min ba'di. Padahal di antara anak Nabi Yakub siapa agaknya? Siapa namanya? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf anaknya. Walaupun anaknya baik, anaknya calon nabi, tapi tanya, apa yang kamu sembah kalau aku nanti wafat? Mau ada satu kejaminan, jaminan hidup untuk anak-anaknya. Tapi jawabannya apa? Qalu na'budu ilahaka, kami akan menyembah Tuhanmu, menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tenang Nabi Yakub tuan-tuan. Maka itu tuan-tuan, dalam hal ini bagaimanapun anak kita belajar sana sini, pastikan solat itu diajar seawal lagi. Kalau tak boleh ajar sendiri, panggil orang lain untuk mengajarnya. Saya yakin belajar solat itu jauh lebih murah daripada belajar sekolah yang, betul tak? Saya yakin di masjid-masjid itu banyak tempat belajar, di rumah-rumah tempat belajar. Kalau sampai kita sekarang ada anak tak tahu solat, itu melampau dah. Siapa yang salah? Mak bapak. Tuan-tuan, Nabi Musa sebelum diutus untuk menghadap Fir'aun, Nabi Musa dipanggil ke Turi Sina, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perlu kekuatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah kehilangan kekuatan Abu Talib, kehilangan kekuatan Sayyidah Khadijah, dan masih ada perjalanan jauh, Allah panggil ke Sidratul Muntaha. Dia si ajaran, yaitu salat. Dan salat itu kita warisi tuan-tuan, kita warisi. Maka itu jangan sampai dalam hidup kita ada sekalipun kita tak salat. Ini peperangan dalam hidup ini tuan-tuan, kita akan menghadapi ujian. Jangan salahkan ujian.
Sebab kita itu hidup untuk menyelesaikan masalah. Kita itu khalifah, betul tak? Yang penting adalah bagaimana kita mampu menghadapi ujian. Rasulullah menghadapi ujian, Nabi-Nabi menghadapi ujian, ulama menghadapi ujian. Tapi yang penting adalah macam mana kita mampu menghadapi ujian itu. Dan yang paling penting di dalam menghadapi masalah adalah kita dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan lupakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada masalah besar yang kita tak boleh hadapi selain kita usaha dan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kadang-kadang tak masuk akal. Kekuatan Allah adalah segala-galanya, tuan-tuan. Dalam sejarah boleh terbukti. Kita pun pernah menghadapi seperti itu. Orang lain menghadapi banyak benda yang tak masuk akal, tapi campur tangan Allah Subhanahu wa ta'ala terjadi. Sejarah semua dah membuktikan, tuan-tuan. Kalau kita tak yakin, dah melampau. Sekurang-kurangnya dalam 5 kali. Dan 5 kali itu Rasulullah yakin boleh. Kan ketika sejarah dalam Isra Mi'raj, Rasulullah pergi ke Sidratul Muntaha, datang jumpa dengan Nabi Musa. Kata Nabi Musa, apa yang Allah suruh? Salat 50 kali. Banyak sangat Muhammad, takkan mampu. Tolong minta lagi ke Allah. Minta tawar, kurang 10 tinggal 40. Masih banyak lagi, naik lagi tinggal 30. Naik lagi tinggal 20, naik lagi tinggal 10, naik lagi tinggal 5. Kata Nabi Musa, naik lagi Muhammad, 5 itu masih banyak. Pengalaman aku dengan Bani Israel 5 itu tak mampu. Tapi kata Rasulullah, tak. Maknanya Rasulullah yakin yang kita itu mampu melaksanakan solat 5 waktu. Tak ada alasan untuk kita tak solat, tuan-tuan. Islam benarkan kita solat di rumah, di masjid, di padang, mana-mana tempat, yang penting suci. Apa alasan kita tak solat? Di tangga-tangga boleh solat, cuma kita mudah-mudahkan. Yang paling sedih, tuan-tuan, kadang-kadang saya punya anak murid tanya, yalah kita di madrasah solatlah kan, kalau tak mau juga kita paksa lah. Bila balik cuti, oh pergi mana tu? Pergi KL. Awak solat tak? Tak. Pasal tak solat? Bapa pun tak solat. Betul, tak berhenti. Bapa pun tak solat. Macam mana kita nak solat? Anak yang dia biasa kita latih solat, dengan bapa dia tak solat, depan mak bapa dia tak solat. Anak-anak itu jujur, tuan-tuan. Tak solat. Kan amanah. Kalau orang tu tak solat sendiri, tak apalah, dia sendiri, dia dengan dosanya lah. Tapi bila dengan anak tak solat, maknanya dia bukan tak solat, dah mendidik anaknya untuk tidak solat. Hanya kerana bercuti. Selama bercuti 3 hari tak pernah solat. Padahal kita dalam musafir dah ada boleh jamak, dah boleh qasar dan sebagainya, tuan-tuan kan. Depan mak bapak dia tak solat. Macam mana kita mau latih itu? Dan walaupun tak dilarang, tapi mak bapak tak solat, tak berhenti solat. Selama di KL 3 hari pun kita tak pernah solat. Macam alah, solat itu wajib, tapi wajib yang masih boleh bertolak ansur. Kenapa? Mak bapak tak marah, bapak pun tak solat. Anak tahu. Ini paling berat, tuan-tuan. Jadi solat ini kekuatan yang paling besar ketika kita dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak larang belajar, silakan belajar mana-mana. Dalam Isra Mi'raj tu kita dah katakan betapa canggihnya dalam sejarah
Rasulullah boleh pergi ke Masjidil Aqsa, langit dalam semalam. Sampai sekarang pun belum ada kenderaan yang boleh secepat itu. Silakan belajar, tapi jangan lupakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau anak itu dah lepas hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, jangan harap tuan-tuan anak boleh doakan tuan-tuan. Jangan harap. Sebab dia pun tak salat, dia pun tak berdoa, dia pun tidak akan mendoakan orang tuanya. Ini kekuatan kita sebenarnya. Maka itu Rasulullah daripada tempat ke tempat itu solat 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Sebelum sampai ke Sidratul Muntaha itu dah solat dah. Solat, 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 solat. Kita mau menjadi umat yang terbaik. Rasulullah dah menjadi imam, isyarat bahwasanya umat Rasulullah menjadi umat yang terbaik. Dan umat yang terbaik adalah mesti pertama dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, tak pernah lepas kurang-kurang salatnya. Yang kedua, ilmu pengetahuan dia mesti canggih, tuan-tuan. Tapi kita sekarang hanya terbalik. Yang ilmu bukan sana belajar banyak-banyak, salat pun tak buat. Akhirnya apa? Pelajaran pun taklah sebegitu bagus, salatnya pun tak dapat. Dua-dua tak dapat. Dua-dua tak dapat. Padahal dua perkara itu penting. Padahal solat ni dia tak perlu belajar dalam-dalam, tak. Ada yang tak faham belajar solat? Ada? Senang aja solat tu. Bacaan yang wajib dia baca apa? Dalam solat yang wajib sekali, yang perlu dihafal betul-betul. Apa dia? Hah? Belajar solat paling senang baca Fatihah, doa iftitah sunnah lah, kalau tak hafal pun tak apalah kan. Bacaan rukuk sujud pun kalau sementara tak hafal masih sah juga, tak wajib pun. Yang wajib itu Allahu Akbar takbir, takkan tak boleh hafal Allahu Akbar. Susah. Allahu Akbar, Fatihah yang wajib susah. InsyaAllah kalau tak boleh 1 hari, 1 minggu, 1 bulan, setahun, takkan 1 tahun tak boleh hafal Fatihah. Bacaan rukuk sujud pun itu sunnah, kalau tak buat pun tak apa sementara kan. Bukan saya katakan tak penting, tapi belum lagi wajib. Tahiyat tuan-tuan, hanya berapa bacaan sekejap. InsyaAllah orang normal tu 1 minggu boleh hafal bacaan tu, normal lah. Kalaupun teruk sangat 1 bulan dia boleh hafal. Takbir sekejap belajar, tapi masalahnya sampai 15 tahun belum tahu solat, kan melampau. Okay. Isya. Okay. Jadi hari-hari tuan-tuan ya, dah isya. Dalam perjalanan Isra Mi'raj tu Rasulullah pergi sejauh itu sampai tembus masalah akhirat dan sebagainya. Solat itu perkara penting. Maka itu di antara tanda-tanda yang Rasulullah lihat adalah kita Rasulullah jumpakan orang yang pukulkan kepala kenyanya sampai pecah dan sebagainya. Kalau orang pukul kepala kenapa agaknya? Kalau ada gini, kenapa agaknya? Kenapa? Menyesal. Kata Jibril, itu orang yang tak solat dulu. Kepala dia, asal aku teruk sangat, aku menyesal. Tapi di akhirat tak gunalah, dah terlambat. Maka itu sebelum kita menyesal tuan-tuan ini di antara tanda-tanda yang besar sekali. Pastikan dalam hidup kita ini, hidup kita sendiri, istri atau suami, anak dan orang yang hidup bersama kita itu, paling tidak jangan sampai pernah lepaskan solat. Gini yang nak pastikan.
Itu adalah penting dalam hidup kita, insya-Allah. Walaupun yang lain juga hidup, tapi dalam itulah yang saya ingin sampaikan hari ini. Pastikan solat adalah antara perkara terpenting dalam hidup, dan insya-Allah kalau kita rajin solat, insya-Allah usaha yang kita buat insya-Allah akan berjaya. Insya-Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala permudahkan untuk kita menjadi orang yang berjaya, untuk kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah permudahkan hidup kita dunia dan akhirat, permudahkan kita mendekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah mudah-mudahan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang diridhai Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Amin rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.